ambil video bila-bila. Menjala ikan. Ikan memukat ikan. Anak ni. Wow. Sebagak. Oh. Oh, lele pekong boleh so. Oh. Kali baguslah. Ha. Baga ni, baga, baga. Tengok tak ada. Oh. Air dekat. Air dekat. Air dekat. Air jadi. Baru start mengkedim. Baru start mengkedim. Baru peka. Wah, air. Air sikit kalah kah? Main larang eh. Ni baru boleh larang. Kalau nak ada air kalau nak ni.